KTV tv kpm Selamat sejahtera anda sekarang sedang menonton Sukses SPM 2021 bersama saya Hanif Shaw di Didik TV KPM. Hari ini mata pelajaran yang sama-sama kita akan mengupas ialah pendidikan moral dan tentu pendidikan moral ini sangat penting. Kenapa dengan nilai-nilai murni yang kita ada, kita juga harus bangga dengan negara kita. Kenapa? Sebab kita baru saja menyambut Hari Kebangsaan dan akan dalam beberapa hari lagi kita juga akan menyambut Hari Malaysia. Maka jika mereka yang ada jalan kemiliran itu kibarkan jalur gemilang anda dan kita bangga dengan negara kita sama-sama ya dan tentunya jika kita juga sebut mengenai negara kita kita bersama-sama sebagai rakyat ingin berjuang menentang covid-19 bagaimana kita lakukan begitu senang saja patuhi SOP yang telah ditetapkan dengan tiga cara yang mudah yang pertama kita memakai pelitup muka tutup secukupnya dari atas hidung sehingga ke bawah dagu yang kedua jika kita keluar ada orang lain di sebelah kita kita mengamalkan penjarakan sosial satu meter antara anda dengan orang seterusnya. Yang ketiga, paling mudah. Ha, percaya tahu, ini paling mudah kerana kebersihan diri itu sangat mudah. Kita jaga setiap hari, asasnya kita basuh tangan dengan air dan sabun yang secukupnya. Jika kita tiada air, jangan risau, jangan khawatir. Kita guna gel pembasmi kuman. Baiklah, hari ini dalam mata pelajaran peringkat moral, mesti kita tanya siapakah tenaga pengajar kita. Ha, kalau nak tahu, jom kita saksikan ini dulu. Baiklah itu dia kita sudah saksikan siapa tenaga pengajar kita tentunya Cikgu Mageshwari anak berumah, anak perempuan perumah Mudali iaitu Ketua Panitia Pernikahan Moral dari SMK Jalan Riko Kajang Selangor. Cikgu selamat datang Cikgu. Cikgu apa khabar hari ini? Oh, very good, bagus. Very good, bagus Cikgu <laughs> Eh, Cikgu sila perkenalkan diri eh, sedikit lagi kepada murid-murid yes. di rumah. Saya nama saya Wari, anak perempuan perumah Mudali. Saya mengajar di Sekolah Menengah Kebangsaan Jalan Riko. sekarang saya menetap di Bandar Baru Bangi dan saya adalah ketua panitia pendidikan moral dan telah mengajar selama 24 tahun. Selama 24 ya, tahun Tuan. cikgu. Ya. Cikgu boleh tak kongsikan sedikit pengalaman pengalaman cikgu mengajar 24 tahun tu apa yang memberi cikgu motivasi untuk memberi pengajaran selama itu. sebenarnya saya memang cerita saya memang untuk menjadi seorang guru ini kerana guru saya sendiri yang telah memberikan motivasi ya kepada saya untuk saya menjadi seorang guru dan seterusnya saya rasa bangga kerana saya merasa bangga kerana saya dapat mendidik ya mendidik murid-murid yang menjadi akan menjadi tulang belakang kepada masa depan negara kita dan selama 24 tahun ini memang saya telah menghadapi banyak cabaran ya untuk menjadikan untuk menjadi seorang pendidik yang cemerlang dan terbilang saya setuju Cikgu. Tentunya dalam 24 tahun pengalaman mengajar itu kan ramai yang sudah berjaya dari dulu sampai sekarang Cikgu mesti itu satu perkara yang Cikgu sangat membanggakan Cikgu. Ya, betul, ya. Betul. Dan Cikgu untuk hari ini mata pelajaran pendidikan moral kita, Cikgu boleh perkenalkan apakah yang kita akan belajar bersama-sama? Okey, untuk tajuk hari ini iaitu berkaitan dengan tajuk tingkatan 5 bidang yang pertama. Bidang 5 iaitu ukir nama di mata dunia. Okey yang berkaitan dengan individu glokal. Jadi hari ini kita akan kita akan pelajari apakah ciri individu glokal, sikap seorang individu glokal, apakah kepentingan untuk menjadi seorang individu glokal dan juga apakah kesan ataupun implikasi sekiranya kita tidak mengamalkan sikap individu glokal. Dan juga saya akan saya akan terangkan tentang apakah perasaan yang kita akan dapat bila kita menjadi dapat menjadi seorang individu glokal dan apakah amalan Amalan setiap individu dalam kehidupan harian mereka untuk menjadi sebagai seorang individu global. Saya sangat setuju tu Cikgu. Saya rasa itu sangat penting. Bukan sahaja kita akan tahu definisi individu lokal tersebut, juga apakah yang kita boleh lakukan dalam kehidupan seharian, Betul, Cikgu. Ya. Tentu dengan itu juga kita harus bangga dengan negara kita kerana Hari Malaysia pun akan datang, Cikgu. Betul, ya. Dan sebagai seorang individu lokal, kita juga mempunyai semangat patriotisme. Well, Baiklah, Cikgu. Membincangkan ini juga. Saya sekarang ingin menjemput Cikgu untuk menggunakan jahat pembahasan kuman. Kita sama-sama okay. akan matiwi SOP. Boleh? Yeah ela ini untuk kebersihan tangan kita ya dan juga ketika kita bersiaran hari ini kita akan sentiasa mengamalkan penjarakan sosial betul, ini ya. sangat penting ya, betul. dan cikgu hari ini sebenarnya bukan kita berdua sahaja kerana kita ada juga murid-murid dalam talian yang menemani kita hari ini ya, betullah mereka semua dari SMK Engku Husin Menyih Selangor ha cuba lambai sikit dekat kami di sini itu ya, dia cikgu. Kita ada enam murid-murid ya, dalam yeah, talian betul. dari sekolah itu. Yeah. Baiklah, sila perkenalkan diri dan juga cita-cita anda. Kita bermula dengan Lee Jun. Okey, selamat sejahtera kepada cikgu Magish dan juga Abah Hanif. Nama saya Lee Si Jun dan saya bercita-cita untuk menjadi seorang arkitek. Seorang arkitek cukup Pembina negara itu cikgu. Betul, jurutera. Jurutera, betul. Seterusnya kita ada Lim Wiswen. Selamat sejahtera kepada Cikgu Magus dan Abang Hanif. Nama saya Lim Yushen dan cita-cita saya ialah menjadi seorang doktor. Seorang doktor. Yeah. Ya, itu penting juga Cera dengan penting sekarang ya, ini. Betul. Baik, seterusnya kita ada Sam Jun Siang. Selamat sejahtera kepada Cikgu Magus dan Abang Hanif. Nama saya Sam Jun Siang dan cita-cita saya ialah ingin menjadi seorang jurutera. Seorang jurutera. Okay. Itu juga bagus. Dan seterusnya kita ada Yugen Warren. Salam sejahtera Cikgu Dato'. Nama saya ialah Ibu Krishnan. Krishna. Cita-cita saya ialah untuk menjadi seorang uh, pengarah filem. Wow, oh, itu menarik cikgu. Benar. Ha, boleh buat filem mengenai negara kita ni. Ya, dan yang kelima kita ada Lee Kertsen. Salam sejahtera kepada cikgu Matos dan Apahani. Hanif. Nama saya Lee Kertsen dan saya bercita menjadi seorang juru hebat. Seorang juru hebat, wow, hebat. Itu sangat menarik juga yeah. tu. Dan yang terakhir kita ada Joanne Rani. Selamat sejahtera kepada Cikgu dan Abang Anif. Nama saya Joan Ren Dimasmani, boleh panggil saya Joan. Cita-cita saya untuk menjadi seorang guru. Wow. Seorang guru itu legasi cikgu ya, tu. Baiklah mereka semua dari SMK Engku Hussein Semenya Selangor dan saya pasti murid-murid dalam talian dan juga murid-murid di rumah. Tak sabar-sabar apa yang kita nak belajar hari ini dalam mata pelajaran berikan moral mengenai ukir okay nama di mata dunia. Saya pun tertanya-tanya tetapi sebelum itu kita akan berehat sebentar. Jangan ke mana-mana, terus bersama kami di Sukses SPM 2021. Didik TV KPM Sidik TV KPM Kembali bersama kami di Sukses SPM 2021 Didik TV KPM. Dan nama saya Hanif Shon dan hari ini sama-sama kita akan mengupas mata pelajaran pendidikan moral dan topiknya ialah ukir nama di mata dunia. Ha tu sangat penting tu. Dan tadi hari ini saya ditemani oleh tenaga pengajar kita iaitu Cikgu Magishwari anak perempuan Perumal Mudali, Ketua Panitia Pendidikan Moral dari SMK Jalan Riko Kajang Selangor. Dan Cikgu sebelum kita berehat tadi, bukan kita sahaja kita ada juga enam murid dalam talian. Dan sebelum kita mulakan lagi pembelajaran kita ini, saya nak tanya dulu pendapat-pendapat pelajar murid kita Apakah pandangan mereka mengenai topik hari ini? Boleh tak kita mulakan dengan Lee Sejun? Ha, berikan pandangan anda. Okey, sebagai rumusan yang saya telah mempelajari pelbagai definisi dan peranan utama yang perlu dimiliki oleh individu lokal di peringkat antarabangsa. Sebagai contoh, atlet negara kita mampu berdaya saing di peringkat Olimpik dan Paralimpik tanpa mengabaikan jasa tanah airnya. Oh, saya rasa itu sangat penting juga. Berjasa dan saya rasa kata kunci situ individu glokal. Seterusnya, saya nak juga tanya Lim Wee Suen. Ha, berikan pandangan anda. Dalam bab ini, saya belajar ciri-ciri yang ada pada seseorang individu glokal iaitu berdaya saing mempunyai jalinan glokal yang baik dan jadi diri yang pokok. Selain itu, kita semua mesti mengamalkan sikap glokal untuk memantapkan nilai patriotisma hakta diri dan hemat diri dalam diri. Betul. Berdaya saing sangat penting dan tentunya perpaduan dalam kepelbagaian. Itu juga sangat penting. ya. Baiklah, yang ketiga boleh tak kita tanya Lee Ke Chen? Ha, beri pandangan anda. Okey. Melalui unit 2 ini, saya dapat memahami keistimewaan sebagai individu global. Individu global perlu menghayati nilai patriotisme dan mengekalkan jati diri walaupun di peringkat global. Ya, itu penting mengekalkan jati diri walaupun di peringkat global itu sangat penting ya. Baiklah cikgu, kita hari ini akan teruskan dengan pembelajaran kita ukir nama di mata dunia. Cikgu kongsikan kita apakah yang kita akan sama-sama mencapai hari ini. Okey, terima kasih Hanif. Jadi kita masuk kepada intipati ya persiapan hari ini iaitu okey. Ya, okay, ini merupakan unit unit 2 dalam tingkatan 5, tajuk tingkatan 5 iaitu ukir nama di mata dunia Okey, jati diri berpisah tiada. Okey. Okey, dan ini merupakan objektif pembelajaran yang saya telah sebut pada peringkat awal tadi iaitu berkaitan dengan ciri, sikap ya, tentang kepentingan dan juga kesan yang diamalkan aa, yang dapat kita lihat daripada tajuk ini nanti. Okey, seterusnya so cadangan nilai yang kita akan aa, yang disesuaikan untuk tajuk ini ada lima iaitu kepercayaan kepada Tuhan, hemat tinggi, harga diri, toleransi dan patriotisme. Okey. Jadi, sebelum saya masuk kepada persembahan saya hari ini ataupun tentang perbincangan tajuk hari ini, bagaimana kalau kita menyanyi bersama-sama, Hanif? Boleh, Cikgu. Eh, boleh? Saya rasa itu sangat bagus, Cikgu. Ya. Hai. Jadi, hari ini Hanif, saya dan juga murid-murid saya akan menyanyikan sebuah lagu okay, yang berkaitan dengan tajuk unit hari ini. Baik, ya? Cikgu. Dan uh, begitu juga kepada murid-murid yang berada di rumah, anda juga boleh turut sama menyanyi bersama-sama dengan kami. Okey? Sama-sama ha, di rumah murid dalam talian kita akan nyanyi bersama-sama yang di rumah juga. Ha, dengar betul-betul boleh tangkap diri tu dan kita nyanyi bersama-sama. Cikgu dah sedia, cikgu? okey, bersedia. Okey. Jadi kita murid-murid, murid-murid saya sudah bersedia? Semua dah bersedia? okey, bagus. Okey, jadi Baik, Okey, jadi saya akan kata satu, dua, tiga, mula. Saya individu global. Saya individu global. Saya individu global. Saya individu global. Di mana jua kita berada, jati diri tonggak utama. Inovasi pembangunan negara, ukir nama di mata dunia. Individu pekerja namanya, Bambu bersaing di persada dunia Bahasa dan pelbagai budaya Tetap unggul di luar negara Patriotisme di dalam hati jiwa Melestari pembangunan negara Rasa bangga dan rasa gembira Individu berkeberjaya Saya individu global saya individu global saya individu global saya individu global Wah, Cikgu, itu okay. terbaiklah terbaik kepada murid-murid dalam talian kita dan saya pasti di rumah juga ha ada baca lirik tadi ada tangkap gambar tak ha kalau ada tangkap gambar boleh nyanyi lagi selepas ni dan lirik ni cikgu yang cipta eh betul cipta. Ah, saya gunakan tune uh, saya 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 anak Malaysia, tapi lirik ni saya cipta sendiri. Terbaik cikgu eh. Okay. Saya suka dengan lirik ni dan terima kasih kerana cikgu mencipta lagu ni. Baiklah seterusnya kita akan apa lagi yang kita akan belajar bersama-sama cikgu? Okey, daripada lagu ini mungkin pelajar murid akan dapat lihat dah beberapa kata kunci yang saya terapkan dalam lagu ini. Contohnya berkaitan dengan jati diri, okey. Inovasi ukir nama di mata dunia. Okey, Tajuk yang utama yang kita akan bincangkan itu adalah individu global mampu bersaing dari segi bahasa unggul di luar negara. Okey, berkaitan dengan nilai saya sebut nilai patriotisma. Okey, dan perasaan saya masukkan juga perasaan dalam lagu ini itu rasa bangga dan rasa gembira. Okey, jadi untuk uh, jadi seterusnya kita akan tengok apakah intipati tentang Tajuk unit kedua ini. Okey, mari bersama saya. Okey, pertama sekali kita akan tengok dari segi konsep. konsep global ini adalah merupakan gabungan daripada perkataan global dan juga local. Okey, global ini lebih kepada bermaksud sejagat ataupun sedunia. Okey, manakala local adalah bermaksud setempat. Jadi Gabungan eh, sekarang hari ini kita akan bincang tentang bagaimana apa yang dimaksudkan dengan individu global iaitu seseorang yang mampu berdaya saing di peringkat global tetapi berpegang teguh pada jati diri lokal. Maksudnya mereka masih uh, berpada, uh, sifat ke-Malaysiaan. Ya, walaupun mereka dah sampai ke peringkat persada dunia, okey, peringkat cikgu antarabangsa. Cikgu Ma jika yeah. saya boleh mengulang semula seperti yang cikgu katakan, betul. walaupun kita sudah berjaya di peringkat global, kita mungkin duduk di luar negara tetapi kita tidak lupa yang kita ini tetap betul. rakyat Malaysia dan bangga dengan budaya dan nilai-nilai yang kita ada di Malaysia. Betul. Betul betul cikgu, Hanif. Eh? Okey. Seterusnya Okay, kita akan tengok apakah ciri-ciri individu global. Okey, ada empat ciri-ciri individu global iaitu berdaya saing, okey, jati diri kukuh, jaringan dan jalinan global yang baik dan juga kemahiran teknologi maklumat. Jadi mari kita mengupas setiap satu ni secara ringkas dan pelajar dan murid saya akan memberikan input berkaitan dengan ciri ini. Okey, berdaya saing. Okey, berdaya saing ini Okey, um, siapa nak berikan saya contoh yang berkaitan dengan berdaya sayang ini. Murid saya. Tolong angkat tangan siapa nak cuba. saya cuba. Okey, Lin Zujuan. Bagus. Okey, sebagai contoh, bekas badminton negara kita iaitu Dato' Li Chong Wei, dia mampu bersaing di peringkat antarabangsa dan di pertandingan di lokal dan mendapat pelbagai pinggat-pinggat. Oh, bagus. ya, bagus. Ini berkaitan dengan bersaing di peringkat lokal dan global, maknanya bukan sahaja mereka dapat nak ha? mencabar, menyahut cabaran di dalam negara tetapi juga di luar negara dan juga dapat memberikan idea yang mencerminkan wawasan bertaraf global dekat sini bermaksud berfikir secara kreatif dan juga inovatif okay, untuk kemajuan negara. Okey, seterusnya berkaitan dengan jaringan dan uh, jalingan global yang baik. Okey, menerima, menghormati dan mengurus kepelbagaian budaya lokal dan juga mempunyai hubungan yang baik dan mampu berkomunikasi di peringkat lokal serta global. Okey, Boleh tak Sam berikan penerangan saya berkaitan dengan mempunyai hubungan yang baik dan mampu berkomunikasi Boleh cikgu, okay. Boleh, bagus. sekiranya anda pelancong asing di negara lain, tidak mampu arah lawan dan berkomunikasi dengan menggunakan bahasa universal iaitu bahasa Inggeris Okey bagus. Jadi a uh, Sam telah memberikan satu contoh berkaitan dengan komunikasi di peringkat lokal serta global. Meramasuk dekat sini mereka dapat menghadapi sekiranya adanya pelancong asing yang datang ke negara kita dan minta arah. Okay, mungkin bagaimana kita akan berkomunikasi dengan mereka sekiranya kita tidak boleh berbahasa dalam bahasa universal. Okey, jadi kita patutnya kita boleh berkomunikasi di peringkat lokal dan juga global. Cikgu okay. saya saya setuju tu cikgu dan juga seperti yang cikgu mengatakan tadi menerima menghormati dan mengurus kepelbagaian budaya lokal dan global ketika mereka datang ke negara kita mereka menghormati budaya betul. kita dan juga jika kita pergi ke negara mereka kita betul. menghormati budaya mereka yang mungkin berbeza dengan budaya kita betul, betul ya cikgu, kita eh? saling hormat menghormati saling ya menghormati. budaya okey okey berkaitan dengan jati diri kukuh ini ialah menyesuaikan diri dengan perubahan dunia tanpa mengabaikan jati diri tidak kira di mana saja anda berada Okay, seperti daripada dalam lirik lagu saya okay, jati diri merupakan tonggak utama yang mana sama, sama ada dari segi pakaian, budaya, adat, okey semua ni adalah merupakan jati diri kita. Jadi kita tidak boleh mengkorbankan jati diri kita hanya uh, hanya kerana mereka kerana anda berada di luar negara dan juga berfikiran positif dan optimis ini bermaksud mereka boleh memberikan idea-idea yang kreatif bagaimana mereka dapat okey mengeluarkan idea untuk memajukan negara ini. Contohnya. Okey, seterusnya kemahiran teknologi maklumat. Okey, mampu mengadaptasi teknologi maklumat mengikut peradaban masa. Jadi uh, nampak pada masa dewasa kini ya, nampaknya perkembangan teknologi amat pesat ya. Dan uh, dalam masa pandemik sekarang ni kita nampak semua semua orang especially uh, terutamanya murid okay, memang terdedah dengan penggunaan online ya, pembelajaran secara talian. Okey, okay, di mana kita terpaksa kita perlu mengikut uh, peredaran masa, mana kita tidak boleh ketinggalan belakang kita perlu menerima tentang melalih kita perlu mengadaptasi teknologi maklumat dan jangan menyalahgunakan teknologi tersebut contohnya menyebarkan berita yang tidak sahih ya jadi kita perlu kita perlu menggunakan teknologi dengan cara yang baik supaya dapat menjaga jati diri kita betul juga. kita juga harus bersikap inovatif juga betul. ya untuk menggunakan teknologi yang baru ya dan seperti cikgu cakap jangan salah guna betul. jangan sampai ada bully di cyber yang kita ha, tidak betul. inginkan Okay, contohnya sekarang dengan belakunya banyaknya apa ini, perniagaan secara Talian, okay, pendidikan secara Talian, jadi kita perlu terima dengan peredaran masa, ya. Betul. Okay, seterusnya kita akan tengok sikap individu global, okay, okay, kita akan tengok pertama sekali sikap pertama adalah mengutamakan budaya asal. ...mengutamakan budaya asalnya seperti macam saya beri contoh tadi... ...yaitu dari segi budaya kita. Kita masyarakat Malaysia ini merupakan masyarakat yang terdiri... ...daripada pelbagai kaum. Okay, merupakan masyarakat majmuk, masyarakat yang unik... ...dari segi pelbagai adat, perayaan, okay, dari segi pakaian yang pelbagai. Okay. Jadi di mana saja anda berada, anda tidak patut rasa malu... ...untuk menjadi, menunjukkan budaya asal anda. Yeah? Okey, Menguasai pelbagai bahasa tanpa mengabaikan bahasa kebangsaan... ...dan bahasa ibunda. Okay, jadi dari aspek ini maknanya memang kita memang mahir dalam bahasa kebangsaan kita pandai berbahasa dalam bahasa Melayu dan juga kita ada bahasa ibunda kita tetapi kita juga perlu mengambil peluang untuk mempelajari pelbagai bahasa jadi untuk skop ini saya ingin memanggil seorang murid saya okey untuk uh, beliau ni bukan sahaja pandai ya mahir dalam berbahasa bahasa kebangsaan beliau boleh berbahasa dalam bahasa Cina okey dan juga pandai ya mahir dalam bahasa-bahasa Inggeris itu bahasa universiti kita malah beliau juga pandai untuk berbahasa dalam bahasa Korea. Bahasa Korea ya, cikgu, Betul. Ya? Jadi saya mempersilakan Lee Kijun untuk uh, bercakap uh, untuk mengatakan sepatah dua kata dalam bahasa Korea. Dipersilakan. Lee Kijun. Oh, boleh cikgu. Uh, 안녕하세요 여러분. Lee Kijun입니다. 네, 소원은 MC가. 네, 감사합니다. Okey, itu Cikgu baca ha? orang Korea betul cikgu. Ah, uh, betul, saya pun uh, tak faham. Apakah ya? maksud apakah maksud yang telah dikatakan tadi Lee Kijun? Boleh terjemahkan untuk kami? Uh, maksud bagi Abbas Korea tadi ialah sama sejahtera, nama saya Ali dan saya bercita menjadi seorang juru hebat dan sekian terima kasih. Okey. Wow, uh, so, okay, nanti saya menuju. rasa bukan saja juru hebat dalam bahasa Melayu, dalam bahasa Inggeris juga dalam bahasa Korea ini boleh. Ya, sangat menarik tahniah. Ah uh, okey. So dari dekat sini, dekat sini kita nampak itu adalah merupakan satu itu merupakan sikap individu global ya. Dan juga mengekalkan jati diri walaupun bersaing di peringkat global. Okey. Uh, saya minta ee uh, Lee atau uh, sorry uh, mungkin uh, Lee Bisen uh, untuk lima uh, Lim untuk menatakan uh, memberikan satu penerangan mengenai mengekalkan jati diri walaupun bersaing di peringkat global. Persilakan. Oh walaupun kita berada di luar negara tetapi kita juga kena uh, mengekalkan jati diri seperti bahasa Inggeris ibunda tinggal laku dan dari segi pakaian dan juga makanan. Okey, bagus. Ya. Jadi dekat sini kita mengekalkan jati diri kita. Dan jangan terlampau terikut dengan pengaruh budaya barat. Ya kita menghormati jati diri kita. Cikgu mengatakan mengenai jati diri ni saya suka jika saya tengok di media sosial cikgu, mereka yang belajar di luar negara ketika uh, melalui upacara convocation, masing-masing uh, suka memakai baju tradisional masing-masing. Ya. Saya tengok memakai baju kurung, ada memakai sari, cheongsam ya. Kerana kita bangga dengan budaya kita sendiri dan kita bangga sebagai seorang rakyat Malaysia. Betul, mereka mewakili negara Malaysia walaupun mereka berada di luar negara Betul. ya mereka rasa bangga cikgu, dan kita sudah tengok tiga sikap individu lokal saya pasti ada lagi sikap individu lokal yang cikgu Magish akan kongsi bersama-sama kita selepas ini tapi jangan ke mana-mana kalau nak tahu apa lagi sikap-sikap itu teruskan bersama kami di Sukses SPM 2021 Direct TV KPM Direct TV KPM Didik TV KPM Kembali bersama kami di Sukses SPM 2021 Didik TV KPM Hari ini kita sedang belajar mata pelajaran peringkat moral Dan topik yang sangat unik iaitu ukir nama di mata dunia Dan tentunya saya ditemani oleh tenaga pengajar kita Iaitu Cikgu Maheshwari, anak perempuan Perumal Mudali dari SMK Jalan Rekor Kajang Selangor. Dan cikgu kita juga ada enam ya murid dalam talian dari SMK Engku Husin Semenyih Selangor. Dan sebelum kita berehat tadi, cikgu Magesh ada membincangkan mengenai tiga sikap individu global dan saya pasti ada tiga lagi yang kita akan belajar sama-sama. Silakan okay. cikgu. Terima kasih Hani. Okey, tiga lagi sikap ialah ia menyesuaikan teknologi global dalam uh, dengan teknologi tempatan. Okay, mengutamakan produk tempatan berbanding dengan produk antarabangsa. Saya pasti semua uh, di sini mungkin akan menyokong kepada produk tempatan ya berbanding dengan produk uh, antarabangsa kerana produk tempatan ni kita dapat memajukan industri tempatan dan juga dapat meningkatkan ekonomi negara kita. Ya. Menjaga nama baik negara ketika berada di luar negara, uh, uh, terutamanya semasa, contoh, contohnya mereka tidak melibatkan diri dalam kes-kes jenayah -kes semasa berada di luar negara. Jadi mereka perlu mematuhi undang-undang di luar negara. Okey, ini berkaitan dengan sikap. Mari kita masuk ya. Kita akan tengok sekarang tentang kepentingan menjadi individu global. Okey, di sini ada empat uh, kepentingan menjadi individu global. Okey, kita akan tengok satu persatu. Yang pertama adalah membentuk individu yang kreatif dan inovatif. Okey, contohnya saya nak berikan dekat sini. Contohnya kita ada uh, kartunis uh, hebat kita yang kita gradis sebagai lad ya. Datuk Muhammad Nur bin uh, Khalid ya, yang mana beliau ni Sangat famous, sangat popular dengan kartun yang berkata, bertajuk Kampung Boy. Okay, beliau dan beliau cakap. pernah beliau mendapat anugerah di peringkat antarabangsa dan dijadikan sebagai animasi. Kartun tersebut dijadikan sebagai animasi. Jadi di sini kita nampak walaupun beliau secara lokal okay, tetapi beliau telah mencipta nama di peringkat antarabangsa dengan kreativiti beliau. Okay, dan beliau meningkatkan imej negara di persada dunia. Contohnya, kita, contoh kita. Dah, ramai ahli sukan kita, okey, pereka fesyen kita, okey, chef dan sebagainya. Mana mereka dapatlah telah telah uh, dapat meningkatkan imej negara di persada dunia dalam bidang-bidang tersendiri. Okey. Dan seterusnya menghadapi cabaran global dan juga melestarikan pembangunan negara dan modal insan. Okey, ini merupakan kepentingan untuk menjadi seorang individu global. Okey. Cikgu seperti yang cikgu katakan tadi kita ada pelukis kartun, kita kita ada chef yang terkenal seluruh betul. dunia. Saya pasti ada juga penyanyi-penyanyi di Malaysia, juga pelakon-pelakon dari Malaysia yang juga terkenal di seluruh betul, dunia, betul, cikgu eh. Betul. Ya. Betul. Dan tentu saya pernah dengar juga pasukan debat Universiti Malaysia yang pernah menang ya sebagai sebagai nombor satu ah, ha okay. di peringkat antarabangsa saya rasa itu semua harus dibanggakan negara kita walaupun negara kita kecil yeah. tetapi kita telah uh, ada nama. ramai orang yeah. yang cemerlang dari negara kita di peringkat dunia itu sangat uh, dibanggakan. Betul Hanif Okay, sekarang kita akan masuk bahagian kesan ya kesan sekiranya individu tidak bersikap global iaitu mudah terpengaruh dengan budaya luar seperti budaya pang. Okey uh, contohnya yang memang popular di luar negara. Okay. Transformasi kemajuan negara tertentu kerana tidak dapat mengadaptasi ataupun tidak mahu menerima tentang pembaharuan ataupun pemodenan. Ya. Yeah. Kepakaran dan kemahiran yang terhad dalam bidang juga yang dicebur juga akan terhad dan sukar bersaing dan berkomunikasi dengan dunia luar. Ini dari segi bahasa seperti kalau sekiranya mereka hanya ingin mempelajari okay, bahasa ibunda dan juga bahasa kebangsaan dan mereka tidak mahu meneroka bahasa universal contohnya bahasa Inggeris, ini akan menyukarkan mereka untuk bersaing di persada antara bangsa. Okey. Dan seterusnya kesan seterusnya adalah hilang nilai etika dan jati diri dalam uh, mengejar globalisasi dan kurang mampu menghadapi masalah secara holistik. Holistik ini adalah secara menyeluruh. Jadi mereka perlu mereka perlu uh, pandai ya, mahir dalam uh, menyelesaikan masalah dalam pelbagai aspek. Dan juga sukar menerima kepelbagaian sosial budaya. Mana contohnya tidak boleh menerima uh, budaya uh, kaum lain atau budaya daripada negara lain. Ini akan menyebabkan wujudnya tidak saling tidak okay, sikap, uh, sikap tidak menghormati ya, saling menghormati antara satu sama lain dari aspek budaya. Okey, ini berkaitan dengan kesan. Okey, jadi kita akan masuk kepada soalan yang kita bincangkan berkaitan dengan uh, tajuk uh, soalan kita ya, iaitu di sini kita nampak ada gambar makanan ya. Hanif, mana satu makanan kegemaran Hanif dekat oh, sini? Oh tentu cikgu. Saya suka sate dan oh, saya suka hati. nasi lemak. Oh okay. ha. Saya pun <laughs> makanan kegemaran saya adalah nasi lemak ya. Nasi lemak cikgu ya. Eh? Ya, yeah, okey. Tadi kita akan tengok apakah bentuk soalan yang boleh kita kemukakan berdasarkan kepada tajuk makanan ini. Okey. Okey, kita ada A, B, C, D. Okey, bahagian soalan subtor ni biasanya ada pembahagian soalan ni di mana yang merangkumi 10 markah. Okey, sekarang kita akan dapat empat pembahagian ataupun mungkin tiga tetapi markah keseluruhan adalah 10 markah. Okey. Jadi kita akan tengok satu persatu dahulu. Okey. Okey, apakah perasaan anda apabila melihat gambar makanan Malaysia dimuat naik dalam media sosial rakyat luar negara? Berikan alasan mengapa anda berperasaan sedemikian. Jadi untuk soalan ini kita akan nampak perasaan. Okey, apakah perasaan anda? Ha? Ya, kata kunci yang cikgu ingin menekankan okay, ialah perasaan. Okey, perasaan okay, anda, anda okey. Dari dekat sini, apakah perasaan anda, Jugnes? Gembira, cikgu. Okey, perasaan gembira kerana dapat lihatlah makanan Malaysia ni dimuat naik dalam uh, media sosial luar negara. Memang kita rasa bangga ya, kita rasa gembira, kita rasa bangga. Dan juga berikan alasan mengapa, mengapa anda berperasaan sedemikian, Puan Dapat menaikkan uh, nama negara. Okey, bagus. Jadi Yogyakarta telah menyatakan perasaan dan juga telah menyatakan alasan mengapa dia berperasaan gembira kerana dapat menaikkan imej negara. Jadi Yogyakarta telah mendapat dua markah di sini. Betul. Okay, Cikgu, jadi bincangkan, kita membincangkan mengenai makanan Malaysia yang dimuat naik di media sosial negara. Saya teringat pernah terjadi yang Uh, ada satu chef cikgu tak silap di luar negara, uh, tak silap saya negara Australia yang telah memasak makanan rendang. Ah, oh. uh, saya pasti ha. itu agak popular ketika itu uh, ketika mungkin... chef itu masak rendang cikgu, oh. dan saya rasa bangga ini sangat. Melalui Master Chef uh, Australia, kah? saya rasa cikgu, <laughs> okay. ya, so, kita rasa sangat bangga cikgu oh, melihat ya. perkara itu. Okey, bagus. Ini adalah contoh jawapan, okey, yang bersesuaian untuk soalan yang ini, okey? Jadi ini adalah beberapa contoh soalan jawapan yang mana kita boleh kaitkan dengan jawapan untuk perasaan. Okey, seterusnya nyatakan tiga sikap individu global. Jadi in, uh, kita telah membincangkan tentang sikap individu global pada awal tadi. Okey, dan untuk soalan ini diminta tiga markah Jadi untuk soalan ini pelajar perlu nyatakan tiga sikap global yang telah mereka pelajari. Okey, ini adalah contoh jawapan. Okey, di mana kita akan telah lihat ada enam sikap global, ya. Okey, jadi ini adalah contoh, contohnya mengutamakan budaya asal, okey, uh, mengutamakan produk tempatan. Jadi apa yang pelajar boleh ingat? Okey, so tersebut tersebut sangat penting pelajar perlu membaca buku teks ya. Okey, seterusnya untuk soalan C, ramalkan tiga kesan, okey, sekiranya seorang individu tidak bersikap glokal. Okey, berikan saya satu kesan. A uh, Joan. Kesukaran bersaing dan berkomunikasi dengan dunia luar. Okey, bagus. Itu merupakan satu daripada satu daripada jawapan yang berkaitan dengan kesan. Sebab bahkan penerangan tadi saya ada tunjukkan beberapa kesan berkaitan dengan sekiranya kita tidak mengamalkan sikap global, Ya. Okey. Dan ini merupakan contoh jawapan yang boleh kita gunakan untuk menjawab soalan ini yang mana merangkumi tiga markah. Cuma jawapan ini ada dalam buku teks. Okey. Dan juga soalan yang terakhir adalah sebagai individu global, bagaimanakah anda mempromosi makanan Malaysia? Okay, bagaimana kita dapat mempromosi makanan Malaysia di peringkat antarabangsa dua markah. Okay, untuk dua markah ni pelajar boleh menyatakan jawapan yang munasabah. Ya, contohnya seperti memuat naik resepi dalam media sosial, membuat blog, okay, ataupun menyertai program masakan antarabangsa, contohnya Masterchef Australia. Ya, jadi ini untuk menonjolkan makanan tempatan kita okay, di peringkat antarabangsa. Okay, jadi pelajar akan mendapat dua markah. Ya. Secara tidak langsung cikgu, saya pasti chef-chef di luar negara juga akan belajar resepi tersebut betul. dan mungkin mereka kalau ada restoran masing-masing akan cuba menjual. Ha, mereka makanan. boleh mempromosi. Ya? Betul, ha. mempromosi menghidangkan makanan Malaysia di luar negara. Betul. Tentu amat membanggakan untuk kita. Ya, betul. Okey, jadi mari kita masuk kepada soalan struktur yang kedua. Itu yang berkaitan dengan okay, individu global ialah individu yang mampu berdaya saing di peringkat global tapi masih berpegang teguh pada jati diri lokal. Okey, jadi apakah soalan yang kita boleh kemukakan untuk uh, kenyataan yang ini? Ia ada tiga soalan. Kita kita tengok dulu satu persatu. Eh, huraikan dua nilai. Bila saya kata huraikan dua nilai yang perlu diamalkan oleh individu global empat markah. Di sini pelajar perlu menyatakan dua nilai. Bukan menyatakan maksud saya. Pelajar perlu beri, beri dua nilai dan memberikan huraian untuk setiap satu nilai. Dan pelajar perlu aa, memastikan bila mereka menulis jawapan, mereka pasti mesti memastikan siapa watak. Di sini ada individu global. Okay? Jadi pelajar mesti menyatakan huraian, nilai dan juga huraian. Okay. Contoh jawapan dekat sini adalah nilai bertanggungjawab. Ini adalah satu contoh, itu nilai bertanggungjawab individu global. Kita nampak dekat sini ada watak iaitu individu global dan apa yang dia buat. Jadi huraian dia perlu berdaya saing dalam bidang yang diceburi di peringkat antara bangsa supaya produk yang dijual mendapat pasaran yang meluas. Okey, jadi ini yang berkaitan dengan jadi bila pelajar dapat soalan seperti menghuraikan, jadi pelajar perlu tahu nilai yang sesuai dan juga huraian yang memang sesuai untuk isu yang berkaitan. Ya. Jadi pelajar akan dapat dua markah dekat sini. Begitu juga dengan contoh jawapan yang kedua iaitu nilai rasional. Ya. Soalan yang kedua, apakah kepentingan menjadi seorang individu global dalam kehidupan? Okey, berikan saya satu contoh jawapan. Aa, siapa kita nak tanya? Siapa nak jawab? Ada siapa yang ingin mencuba? Joen? Joen yang mengangkat tangan. Silakan Joen. Okey, boleh menghadapi cabaran global? Ah, okey, boleh boleh menghadapi cabaran global ya. Okey, jadi ini adalah kepentingan boleh membentuk individu yang kreatif dan inovatif, ya boleh melestarikan pembangunan negara dan modal insan. Ini ada jawapannya di dalam buku teks tadi. Jadi kita dah bincangkan berkaitan dengan kepentingan. Kepentingan individu menjadi seorang individu global. Okey, ini merangkumi tiga markah. Okey, seterusnya Okey, si senaraikan tiga kesan sekiranya in, jika individu tidak bersikap global. Ini balik semula kepada tajuk iaitu kesan ataupun implikasi sekiranya individu tidak bersikap global. Di sini dia di, di, di minta tiga markah ya. Jadi pelajar perlu senaraikan tiga kesan tersebut. Okay, ini contoh dia. Contoh jawapan. Di mana uh, pelajar sekiranya pelajar dapat men, dapat uh, memahami kandungan akademik ataupun unit dalam buku teks ini, mereka tidak akan menghadapi kesukaran untuk menjawab apa saja soalan yang berkaitan dengan unit ini. Okay. Saya setuju, Cikgu. Seperti jawapan yang pertama itu, kesukaran bersaing dan berkomunikasi dengan dunia luar. Seperti yang kita katakan, Cikgu, walaupun kita berbahasa Ibunda, kita berbahasa Malaysia, tetapi kita harus juga mempelajari bahasa asing Betul. supaya kita berkomunikasi tetapi tanpa melupakan jati diri kita sebagai seorang Betul. rakyat Malaysia mengikut bangsa dan kaum dan budaya kita. Itu Sebab ada yang rasa malu untuk berucap dalam bahasa Ibunda. Setelah, Betul. setelah mereka pergi ke luar negara, mereka rasa malu untuk bercakap dalam bahasa Ibunda. Betul. Right? Itu Jadi tak... itu patut dielakkan sebenarnya ya. Batu ya. dielakkan. Ya, batu. Okey, sekarang kita akan masuk kepada bahagian soalan esei. Saya akan tunjukkan satu contoh soalan esei kerana dalam bahagian dalam peperiksaan dia akan ada bahagian B yang mana merangkumi soalan esei dan juga bahagian C pun juga ada bahagian soalan esei sebenarnya. Okey, di mana pelajar perlu menjawab soalan yang merangkumi 10 markah setiap satu. Okey, jadi saya tunjukkan satu contoh. Jelaskan langkah menjayakan kempen belilah barangan buatan desa. Ini kita nampak logo ni kita dah tahu lah ini adalah kempen belilah barangan buatan Malaysia. Okey, adalah bertujuan untuk mempromosi produk hasil tempatan bukan sahaja di dalam negara malah di luar negara. Tadi kita tengok dari uh, bila kita tengok dari segi kepentingan tadi kan. Okay, Atau pun sikap individu global, satu daripada aspek dalam sikap itu adalah kita kita tidak mengabaikan produk tempatan ya jadi itu kita boleh ambil satu daripada kita boleh ambil satu isu yang berkaitan dengan sikap individu global tersebut yang mana saya kemukakan tajuk kempen belilah barangan buatan malaysia okey dan soalan ini adalah soalan esei yang mana jelaskan langkah menjayakan kempen belilah barangan buatan malaysia di peringkat global jawapan anda hendaklah berdasarkan nilai universal yang dipelajari dan soalan ini menghendaki 10 markah Okey. Bila 10 markah, jadi soalan ini dia kata kunci dia adalah langkah. Jelaskan langkah. Jadi pelajar perlu tahu apakah langkah-langkah untuk menjayakan kempen belilah barangan buatan Malaysia dan tidak dilupakan iaitu berdasarkan nilai universal. Bila ada soalan yang menghendaki pelajar murid untuk menulis nilai universal, pelajar perlu menulis sekurangnya tiga nilai universal yang bersesuaian dengan tajuk soalan ini. Ya. Okey, boleh tak berikan saya satu uh, nilai yang berkaitan dengan apakah nilai yang sesuai? Nilai universal. Siapa nak jawab? Okey, yes. Boleh. Silakan. Silakan. Lim je tadi. Lim ah, ha? lim. Lim angkat tangan dulu. Nilai, nilai rasional. Oh, bagus lah. nilai rasional. Selain daripada nilai rasional, siapa apa lagi? Yoganesh tadi. Ah, ha, Yoganesh ada nombor jalan dua jalan. tadi Silakan angkat Yoganesh. tangan. Bertanggungjawab. Okey, bagus. Bertanggung jawab. Okey, jadi kita tengok bersama-sama apakah nilai yang sesuai ya, cadangan nilai yang boleh kita gunakan untuk tajuk ini ya, soalan ini. Okey. Okey. Okey, ini adalah tiga, empat nilai yang boleh kita gunakan untuk soalan yang berkaitan dengan berdasarkan nilai universal itu bertanggungjawab, kerjasama, patriotisme dan juga rasional. Okey. Jadi pelajar boleh menyatakan tiga ataupun empat nilai yang sesuai. Okey. Selepas itu baru kita masuk kepada langkah. Apakah langkah yang kita boleh laksanakan untuk menjayakan kempen ini? Cikgu, sebelum kita masuk ke langkah ya. tersebut, saya ingin berkongsi sedikit mengenai beli barangan buatan Malaysia ni. Cikgu, saya pernah beberapa tahun yang lepas sebenarnya saya menjalankan ibadah umrah okay. dan ketika saya di Madinah ketika saya sedang membeli barang ke cikgu, uh -huh. saya ternampak botol kicap buatan Malaysia. Wow. saya rasa <laughs> sangat bangga ketika nampak itu dan tentu kita belilah walaupun Betul. kita tidak memerlukan kicap ketika saya menjalankan umrah, tetapi kita beli kerana sahaja ingin kita memberi sokongan kepada barang-barang ya, Malaysia. Kita rasa bangga bila kita nampak produk kita di luar negara. ya. Betul, saya Betul. setuju cikgu. Hmm. Ya, dan tentunya kita semua sama-sama nak tahu lagi apa huraian dan langkah untuk saluran AC ini. jangan ke mana-mana, teruskan bersama kami di Sukses SPM 2021 Didik TV KPM. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali bersama kami di Sukses SPM 2021 Didik TV KPM yang hari ini sama-sama kita belajar mata pelajaran peringkat moral dan topiknya sangat sangat penting dan juga sangat dekat di hati kita semua iaitu mengenai ukir okay nama di mata dunia. Saya ditemani oleh tenaga pengajar kita iaitu Cikgu Magish. Dan Cikgu Magish sebelum kita berehat tadi, kita ada belajar sikit mengenai menjawab soalan esay dan saya rasa cikgu ingin memberikan sedikit huraian mengenai jawapan tersebut ya cikgu. Ya ya Silakan. betul Hanif kita akan sambung dengan bahagian huraian pula iaitu berkaitan dengan jelaskan langkah ya. Silakan cikgu. Okey jelaskan langkah. Okey ini yang murup, uh, saya telah senaraikan beberapa huraian yang mana pelajar boleh uh, murid boleh menjadikan sebagai panduan huraian dekat sini ya. Okey uh, selain daripada huraian yang saya nyatakan paparkan di uh, sini okey ada tak jawapan lain yang sesuai? yang boleh kita gunakan. Okey, boleh kita masukkan dekat sini. Siapa? Okey, Liz Jun. Yes. Cuba. Okey, contohnya kita boleh belajar teknologi yang canggih di negara luar dan semasa kita kembali kita mengembangkan teknologi di negara kita supaya kita dapat meningkatkan mutu produk tempatan. Bagus ya. Maknanya kita menggunakan kepakaran yang dipelajari daripada luar negara dan tidak disia di mana kita gunakan transformasi di negara sendiri. Okey, bagus jawapannya Liz Jun. Okey. Dan ini merupakan beberapa jawapan huraian yang mana kita boleh gunakan sebagai langkah untuk kita okey untuk kempen belilah barangan buatan Malaysia ya contohnya meningkatkan mutu barangan melalui perkembangan teknologi ya menggunakan teknologi yang canggih untuk meningkatkan lagi produktiviti dan juga kualiti okey dan juga contohnya menganjurkan ekspo jualan produk tempatan di luar negara okey itu merupakan beberapa contoh jawapan yang boleh kita gunakan okey sebagai huraian Okay, seterusnya, saya nak berikan satu lagi contoh soalan esay Iaitu, individu glokal akan menerima, menghormati dan menguruskan Kepelbagaian budaya lokal serta global dalam kehidupan harian okay? Huraikan kepentingan untuk seseorang menjadi individu glokal Sama juga soalan ini pun uh, Mengedaki murid mendapat 10 markah ya, Menulis untuk mendapatkan 10 markah Tapi uh, yang lainnya adalah Soalan ini tidak meminta murid untuk menulis nilai jadi bila soalan tidak meminta pula murid untuk menulis nilai, murid hanya menulis jawapan berdasarkan kepada atakah kehendak soalan. iaitu huraikan kepentingan. Okay, huraikan kepentingan ini merupakan kata kunci dia. Jadi okay, jadi murid akan menulis kepentingan untuk menjadi seorang individu global. Jadi, boleh-boleh tak berikan saya satu contoh dengan cepat ya? join Apakah kepentingan? Kuraikan satu kepentingan menjadi individu global. Silakan Joen, apa pendapat Joen mengenai oh, Apakah kepentingan? kepentingan? Ha. kepentingan Joen. atau ada rakan yang ingin okay, membantu. Okey, yang lain okey, ayang yang uh, Okey, ataupun okey Lee Kenjen, okey. Silakan. Kepentingan jadi seorang individu global kepentingan. Ah uh, iaitu meningkatkan imej negara di persada dunia. Okey, satu daripada kepentingan ya untuk meningkatkan imej negara. Seorang lagi siapa nak cuba? Sam. Ya yeah, Sam. Silakan Sam. Betul eh, dapat, uh, dapat meningkatkan imej negara. Dapat meningkatkan imej negara, negara. juga. So Okey, satu penting. lagi. Yuganesh siapa ada? Okay, kat ah, nak okay, cuba. Silakan Yoganesh. Membentuk individu yang kreatif dan inovatif. Bagus. Itu sangat untuk penting gitu. Okey untuk menghasilkan seorang individu yang kreatif dan juga inovatif ya dalam untuk menjadi seorang menjadi individu global. Okey, itu merupakan contoh jawapan yang dihuraikan oleh murid saya. Okey, apakah contoh jawapan yang lain? Okey, kita akan tengok beberapa huraian mengenai kepentingan. Okey, contohnya mampu bersaing dengan dunia luar. Okay, mampu bersaing dengan dengan dunia luar, mencapai prestasi yang cemerlang. Contohnya kita boleh mengambil eh, ya, contoh tokoh-tokoh dari negara kita yang telah telah mencatat nama di peringkat antarabangsa ya, sama dalam pelbagai bidang. Okay, dan juga okay, menghadapi dapat mampu menghadapi cabaran global. Okay, uh, apa lagi yang kita boleh kata? Okay, dapat memberikan sumbangan yang progresif dalam pembangunan negara. Ada banyak huraian sebenarnya murid boleh gunakan ke, untuk untuk menulis jawapan untuk soalan tersebut. Jadi pemahaman murid tentang tajuk ini sangat penting. Sekiranya mereka dapat memahami inti parti ataupun kandungan akademik unit 2 ini, mereka mereka mungkin akan dapat menjawab dengan lebih cara mudah. Dan satu lagi yang sangat penting adalah pengetahuan mereka tentang isu semasa. Itu sangat penting ya, semasa kita menjawab soalan. Selain daripada fakta saya setuju cikgu ya. bukan saja kita sebenarnya kita bukan untuk menghafal tetapi memahami erti individu lokal tersebut dan bagaimana kita mengaplikasi juga dalam kehidupan seharian dan saya rasa dari situ lebih mudah kita untuk kita menjawab soalan-soalan ini Betul. kerana kita memahami kesan-kesan uh, menjadi seorang individu lokal ni betul cikgu betul je ya? ya, betul cikgu boleh cikgu berikan rumusan untuk pembelajaran kita hari ini? okey uh, sebelum uh, saya masuk ke bahagian rumusan baik. ada tak Hanif nak tanya soalan kepada murid saya baik sebenarnya saya ada satu persoalan oh. juga untuk murid-murid kita eh. uh, mungkin kita boleh memilih kita cuba dengan Sam Sam Jun Siang eh cuba bagi tahu saya bagaimana anda mengamalkan sikap individu lokal dalam kehidupan seharian okey saya akan menguasai berbagai bahasa tetapi saya tidak akan mengabaikan bahasa muda atau bahasa kebangsaan. Bagus. Iaitu bahasa Melayu. Bagus ya. Baik, saya rasa itu sangat penting. Mungkin kita boleh cuba seorang lagi juga. Kita dengan Joanne. Uh, boleh dengan saya? saya akan peka terhadap isu-isu global dan akan mengambil barat tentang isu-isu global di negara kita. Contohnya tentang isu COVID-19 sekarang ini. Betul. Okay, Sentiasa bagus. terkini dengan berita semasa itu penting juga. Boleh cikgu kongsikan rumusan untuk pembelajaran kita hari okay, ini? Okey, boleh. So, Okey, terima kasih murid-murid. Okey, saya akan masukkan kepada bahagian rumusan. Okey, yang mana individu global ini amat penting ya, dan diperlukan bagi menghadapi dunia yang penuh dengan pelbagai cabaran. ya dan juga sikap global ni dalam diri mampu untuk menghadapi cabaran global dari segi pemikiran inovatif, dinamik dan juga berdaya saing. Okey, dan yang penting sekali adalah nilai nilai yang dapat dipupukkan dalam diri seseorang individu untuk mencapai seorang sebagai seorang individu global seperti contohnya patriotisme itu sangat memainkan peranan penting kerana mereka apa saja yang mereka buat ni akan menggambarkan okey, akan memberikan refleksi kepada negara kita. Okay, sama ada mereka contohnya bila mereka berada di luar negara itu akan mereplikasikan, mere mere okay, akan menggambarkan uh, individu daripada negara Malaysia. Okay, itu sangat penting ya. Dan pada akhirnya sekiranya kita mengalam kita meng mengamalkan atau menjadi seorang individu global kita akan sepertinya akan menjadi rasa bangga, rasa gembira kerana kita dapat berjaya uh, untuk menjadi seorang individu global yang mana kita dapat mengadaptasi secara lokal dan juga secara global. Betul. Saya rasa itu yang terbaik cukup dan sangat penting untuk kita mengadaptasi diri kita bukan Betul. sahaja di uh, luar, bukan sahaja di Malaysia di luar negara juga ya. Eh. Dengan itu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada cikgu kita hari ini iaitu cikgu Magish Fari anak perempuan Perumah Mudali, Ketua Panitia Pendidikan Moral dari SMK Jalan Riko Kajang Selangor atas pembelajaran kita mengenai pendidikan moral dan tajuknya Ukir Nama di Mata Dunia. Kita juga ingin mengucapkan terima kasih kepada enam murid-murid kita di dalam talian iaitu yeah. Lee Sejun, si Lim Wiswen Sam Chun Siang, Eugen Warren Lee Ketsen serta Joanne Rani dari SMK Engku Hussein Semenyih Selangor. Dan tentu yang kita mengucapkan terima kasih kepada semua penonton okay. di rumah. Saya pasti hari ini bersama-sama kita sudah belajar mengenai individu lokal. Kita bangga dengan jati diri kita dan jika kita keluar negara, kita berdaya saing tetapi tidak melupakan identiti kita sebagai seorang rakyat Malaysia. Dengan itu, nanti kita akan jumpa lagi. Dan jangan ke mana, teruskan bersama kami di Direct TV KPM. Nama saya Hanif Sean dari Sukses SPM 2021 Direct TV KPM. Dan Hanif, saya nak mengambil kesempatan ini untuk berikan okey murid-murid saya berikan satu tepukan gemuruh untuk diri anda kerana telah berjaya untuk sesi pembelajaran hari ini. Okey, terima kasih. Kita jumpa lagi. Didi TV KPM. Pada hari ini saya ingin kongsikan lima rahsia kejayaan. Yang pertama, doa. Semua orang boleh berdoa mengikut agama masing-masing. Yang kedua, perlu fokus untuk meraih kejayaan. Perlu tumpu 100%. Yang ketiga, perlu ada matlamat yang ingin kita capai. Yang keempat, perlu ada kerajinan. Rajin tangga kejayaan, usaha tangga kejayaan. Dan yang kelima, tawakal. Setelah doa, setelah fokus, setelah ada matlamat setelah ada rajin, perlu ada tawakal. Insya Allah, segala usaha yang telah kita lakukan pasti akan berjaya. Serahkan diri kita bulat-bulat kepada Allah.